Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bersama lagi dengan Cikgu Nor dalam channel YouTube Cikgu Noraini Uthman. Hari ini Cikgu hendak berkongsi bersama dengan warga pendidik bagaimana hendak membina lembaran kerja yang menarik, iaitu teka silang kata. Hari ini kita nak lihat bagaimana cara hendak membina teka silang kata secara online dengan mudah dan cepat. Jom ikuti bersama-sama. Okey, mula-mula sekali kita masuklah web Google. Kemudian kita type dekat sini crossword creator. Okey, so saya pilih yang pertama ni, crossword puzzle maker. Okey, dia akan pergi ke web The Teacher's Corner. Okey. Atas kali ni lah printable worksheet. Okey, crossword puzzle maker. Okey, dekat sini mudah aja, kita cuma isi sahaja apa yang kita perlukan. Kemudian kita on tulisan. Okey, tulisan mana yang kita nak. Okey, kemudian bawah sekali ni kita make crossword puzzle. Okey. Okey, jadi kita mula-mula sekali kita isi dulu tajuk. Kita nak buat penjodoh bilangan. Okey, kemudian kita masukkan instruction dan arahan yang kita nak bagi kat murid. Okey, lengkapkan teka silang kata di bawah. Okey. Kemudian kita isi bahagian yang bawah ni. Okey, words ni jawapan, clue ni soalan lah. Soalan ataupun ayat. Okey, jadi saya dah siapkan dekat sini ayat dan jawapan. So kita copy je lah. Kita copy je. Copy. Okey, dekat clues ni kita masukkan ayat, kemudian jawapan. Kita tulis jawapan kat sini. Okey. Kemudian kita buat teruslah yang lain-lain. Biasanya saya, kalau saya buat, saya buat 10 soalan lah. Okey. Kita terus buat. Kita copy je, senang. Okey, kat sini keping. Kat sini buah. Kemudian yang keempat. Okey. Kalau kita tak nak buat terus dekat words ni pun tak apa. Kita type terus sahaja pada tempat yang disediakan ni. Okey, buat sampai habis. Okey, senang sajalah. Okey, sekejap je dah boleh. Dah boleh siap. Okey, ini salah satu cara kita nak menarik perhatian murid lah. Murid pun seronok bila menjawab teka silang kata ni. Okay, teruskan sikit je lagi. Sikit sahaja lagi, tak lama pun ambil masa. Okay, nombor 9. Ikat dan nombor 10. Okey. Okey, kita buat sampai 10 aja eh. Okey, selepas tu kita pilih tulisan. Mungkin kalau murid tahun 1, tahun 2 tu A ni kan, mungkin ada yang tak faham kan. So kita tukarlah tulisan tu. Kita ambil ni. Okey, kita ambil yang ini.
So kita pilih lah nanti. Nanti kita boleh pilih tulisan tu. Okay, jadi kita teruskan je lah make crossword puzzle. Okay, kita tunggu sekejap. Nampak kat sini dah siap dah. Okay, kita punya puzzle dah siap. Kita tukar tulisan dekat sini. Kita ambil yang ini. Okay, dekat atas ni kita boleh tukar nama ni, name dalam bahasa Inggeris kita tukar nama. Okay, kalau saya suka buat kelas sebab saya ada banyak kelas. So, saya masukkan nama dan kelas. Gitu. Okay, kita boleh close sekejap yang ni. Kita boleh tukar yang ini. Klik mouse sebelah kanan. Kemudian kita tukarlah. Okay, melintang. Yang ini. Okay, tukar. Menegak. Okay, dah siap dah. Okay, jadi kita boleh check lah. Kita tengok kita nak check ni macam mana. Okay, macam mana dia kejadiannya. So, kita boleh tengok. Kita save. Kita klik save as. Okay, kita tengok. Save as, kita nak klik apa? PDF ke image? Okay, saya nak buat dalam bentuk image. So, saya klik dekat sini. Okay, kita tunggu sekejap. Dia tengah loading. Okay. Nanti dia akan keluar satu link dekat atas ni untuk kita klik apabila dah siap. Okay, abaikan iklan-iklan yang ada ni. Biasalah bila website percuma ni kan, dia ada banyaklah iklan-iklan. Okay. Kemudian kita klik sini. Klik this link to download your image. So kita klik. Kita boleh check. Cantik kejadiannya. So inilah dah siap dah. Okay. Okay, setelah siap bolehlah cikgu-cikgu cetak untuk dijadikan lembaran kerja murid-murid. Sekian dahulu daripada saya. Terima kasih.